welcome back to my channel. Okay, today aku nak buat spaghetti bolognese. Okay, bahan-bahan dia ialah daging cincang, chop onion. Okay, yang ni aku dah campur sekali, chop onion, garlic dengan celery. Okay, lepas tu kita ada carrot. Lepas tu kita ada lada hitam. Okay, lada hitam ni aku tumbuk so dia jadi kasar sikit. So, lepas tu kita ada Italian herbs. Lepas tu white pepper ground. And then sauce prego. Okay, korang nak guna tomato puree pun boleh juga. Okay, lepas tu kita ada spaghetti. Lepas tu bay leaf. Okay, bay leaf ni aku acah-acah nak buat ASMR lah kan. Guna dia gitu. Okay, kita ambil 2 helai daun bay leaf. Lepas tu, okay, dah siap barang semua, kita dah boleh start masak. Wait. Okay, jangan lupa cheddar cheese. Okay, yang ni aku parut. Okay, yang ni kita guna untuk last punya. Okay, first kita buka api. Okay, as usual lah, letak minyak. Okay, lepas tu kita check lah minyak tu dah panas ke belum kan. Okay, kalau dah panas, kita dah boleh letak bahan yang kita dah cincang-cincang dah potong tadi kan. Okay, yang ni biasalah celery, bawang. Aku guna bawang Holland. Okay, terpulang kepada korang, korang guna bawang apa kan. Aku guna Holland, celery dan garlic kan. Lepas tu kita masukkan carrot. Okay, carrot ni aku potong-potong juga lah. Kita masukkan semua sebab lagi banyak onion lagi sedap sebenarnya kan. Dia rasa manis-manis bawang tu kan. Okey, lepas tu kita tumis dulu. Tumis bagi dia naik bau dan juga layu-layu sikit kan. Okey, lepas tu kita masukkan daging cincang. Okey, lepas masukkan tu kita hancur-hancurkan lah daging cincang tu kan. Okey, dekat part ni nampak macam susah kan. Sebenarnya tak pun, sebenarnya aku kot ganas sikit kot. Tak ada lagu lah je. Okey, kita hancurkan daging-daging tu. Lepas tu kita gaul sampai dia sebati lah. Lepas tu kita masukkan daun bay leaf. Okey, masukkan daun bay leaf, kita kacau-kacau lagi. Okey, lepas tu lambatlah pula. Okey, lepas tu kita masukkan Italian herbs. Okey, Italian herbs ni korang boleh tukar kepada mixed herb, apa lagi, oregano, apa tu, rosemary. Terpulang kepada korang yang adik-beradik herbs ni, kata korang lah korang nak letak apa. Okey, sebab dia nak bagi rasa dia tu. Lepas tu kita masukkan tomato puree. Pula sos prego kita. Kalau korang nak masukkan tomato puree pun boleh, tak ada masalah. Cuma tomato puree tu dia lagi pekat kan. So dia kita kena masukkan sikit saja kot. Macam tu. Okey, yang ni ada halang-halang sos prego aku ni dah ada sikit je, ada separuh, so aku tuang je satu sampai habis kan. Lepas tu kita kacau. Gitu. Kita lambat sikit. Gitu. Okey, kita kacau dulu. Okey. Okey, kacau sampai dah sebati. Lepas tu kita masukkan air sedikit demi sedikit. Okey, aku total aku masukkan air satu cawan sebab kita satu cawan, tapi aku masukkan sikit demi sedikit sebab aku tak nak dia macam terlalu cair kan. Nanti terlalu cair tak sedap. Okey, lepas tu kita masukkan garam gula. Lepas tu ini kita masukkan white pepper ground. Okey. Lepas tu kita masukkan lada hitam. Okey, lada hitam ni kalau korang nak lagi pedas, nak suka lagi pedas, korang bolehlah tambah cili ke ataupun korang letak lagi banyak black pepper. Okey, lada hitam ni. Okey, lepas tu ni kita akan rebus spaghetti. Okey, panaskan periuk. Lepas tu kita masukkan air. Gitu bunyi air dia kan. Lepas tu kita masukkan minyak. Okey, function kita masukkan minyak ni ialah untuk mengelakkan dia daripada spaghetti tu melekat antara satu sama lain. Okey, dah siap masak, rebus apa semua, kita tapis. Lepas tu kita kita plating lah. Plating je gitu. Entahlah sebutan dia. Kita macam gitu. Okey, lepas tu kita letaklah kuah dia. Okey, aku di masa ni aku rasa aku bubur terlalu banyak kuah dia. Tapi yelah, tak apalah kan. Untuk
cantikkan gambar, untuk cantikkan video. So yeah, why not? Okay, tapi okay, tak apa. So next. Okay, dah masa siap letak kuah dia. Okay, kita kemudian tabur cheese. Okay, tabur cheese. Okay, kita hancurkan dia sikit, lerai-leraikan dia sikit. Lepas tu kita tabur. Okay, yang ni kalau korang nak cari yang dah tu pun boleh, yang dah dah diparut siap-siap pun boleh, yang yang satu ketul tu pun boleh. Okay, lepas tu kita hiaskanlah dia sikit dengan daun-daun ya. Okay, lepas tu kita pusing-pusing-pusingkan dia. Alah, ni kan nak cacah lah sikit, nak bagi lawa sikit kan. Dia nak tunjuk 360 darjah Aceh gitu kan. Okay, tak apa. Lepas tu, dah siap. Okay, selamat menjamu selera. Don't forget to click button like and subscribe.